另外，乌统总秘书拿督斯里阿莫马斯兰认为，在联合政府内阁名单出炉前，首相拿督斯里安华应该和国政主席及署理主席磋商讨论。他点出，前首相丹斯里穆尤丁在组阁时，并没有征求乌统主席或署理主席的意见，才会导致由外人替党发言的情况。他认为，安华组阁前必须和国政高层商量，才能够避免重蹈覆辙。Anggota kabinet yang dilantik itu tidak mengikut hierarki parti. Itu yang berlaku pada ketika Tan Sri Muhyiddin menjadi Perdana Menteri. Saya harap ketika Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri ini, perundingan hendaklah dibuat dengan pucuk pimpinan parti ataupun presiden parti supaya dia menjadi suara kepada parti itu, bukan orang-orang lain yang menjadi suara kepada parti itu. 阿莫马斯兰也是柔佛笨真区后任国会议员，他今天回到选区，被媒体问到国政或乌统是否提成了副首相人选时，他表示此事将交由党领导层全权决定。至于国政在本届大选只拿下30席，基层催促主席纳杜斯里阿莫扎西引咎辞职的呼声此起彼落。他认为，尽管国政赢得议席不多，但却成为组建团结政府的造王者。他更表明，如果要为败选负责，那很多人都得下台。因此，本届惨败不需要让任何人辞职，而是应该反思。